Assalamualaikum. Hai semua. Hari ini dia nak tunjukkan korang satu produk collagen iaitu Bio Excellent Cola W Diamond. Okey, apa yang best sangat pasal produk ni? First, harga dia RM66 sahaja and boleh tahan selama 30 hari. Kan kalau selalunya saiz besar-besar macam ni selalu mesti mahal kan? Tapi yang ini harga dia RM66 tahan sebulan 30 hari. Ramai sangat sekarang ni yang memang nakkan kulit yang cerah, lembut, anjal, gebu, semua kan. Tapi still tak tahu nak guna produk apa. Ataupun korang dah guna macam-macam produk tapi tak dapat efek yang korang nak tu. Okay, so penjelasan dia adalah korang patut try produk ni lah. Bio Excellent Cola W Diamond ni. Sebab memang berkesan sangat-sangat. Macam Diana. Diana sendiri ada masalah yang try macam-macam produk collagen tapi tak berkesan. Tapi bila Diana try produk ni, Bio Excellent ni, it works on me. So I think korang semua patut try Cola W Diamond daripada Bio Excellent ni. Okay, produk ni dia ada extract grape seed, ada raspberry, apple, pomegranate yang boleh meningkatkan pencerahan kulit. And then untuk menganjalkan kulit, untuk kulit jadi cerah bersinar, orang cakap kan. Ah, nak kan? So, and Cola W Diamond Bio Excellent ni, dia ada kelulusan daripada GMP and KKM Malaysia. So janganlah risau bila korang nak makan benda ni, nak fikir macam ada ke KKM, ada ke GMP semua tu kan. Okay, benda ni memang dah selamat. So korang nak consume bila-bila pun boleh, sampai korang dah dapat kulit yang cerah macam yang korang nak tu, memang selamat sangat. So korang boleh. So dekat mana nak dapatkan Bio Excellent Cola W Diamond yang sangat-sangat best ni? Korang boleh dapatkan di seluruh cawangan Watson Malaysia. Seluruh cawangan Watson di Malaysia. Kalau dah habis stok, korang boleh terus walk in dekat counter Watson tu and tanya dengan diorang, eh, kenapa dah tak ada dah Bio Excellent Cola White ni? Saya nak beli. Boleh tanya dengan diorang and diorang akan bagi stok kat korang. Sebab benda ni memang boleh dapatkan kalau malas nak beli online, nak WhatsApp-WhatsApp tu, terus pergi walk in dekat Watson. Okay. Cara-cara nak sediakan collagen ni yang korang boleh nak minum hari-hari. Okay, first, okay, botol ni korang akan dapat. Korang ukur air sampai 200ml. Korang boleh campurkan satu skup besar ni dekat dalam ni. Okay, skup ni pun korang boleh dapatkan dekat dalam botol tu. Okay, so lepas dah shake, dapat warna macam ni. Yang korang boleh minum. Okay, dah habis minum. Okay, sekarang dia nak bagi tahu feedback dia lah pasal rasa dia. Okay, rasa dia macam rasa buah-buahan yang sangat sedap, macam korang minum fruit punch. Rasa dia macam collagen ni daripada France. So memang best sangat. And semua orang patut try collagen ni. Sangat-sangat bagus. Tu je dia nak boleh cakap. Sangat-sangat affordable. Harga dia pun RM66. Senang nak beli dekat Watson seluruh cawangan Malaysia. And then korang boleh dapatkan rasa fruit punch dalam satu botol. Lepas tu korang boleh dapat cerahkan kulit. Korang boleh macam nak kulit yang lagi segar, lagi cerah, lagi anjal, lagi berseri-seri. Semua benda in just one bottle with the price of RM66. So everyone should try it. Thank you Bio Excellent Malaysia.